Setelah 70 tahun di atas tahta, Ratu Elizabeth II telah mangkat di Istana Balmoral, Scotland pada 8 September 2022 sewaktu umurnya 96 tahun. Dan secara automatik, anak lelaki sulungnya iaitu Putera Charles, 73 tahun, mengambil alih tahta monarki Britain dengan gelaran Raja Charles III bersama-sama juga lebih 500 juta US dollar harta peribadi ibunya. Sejurus kemangkatan Ratu Elizabeth, setiap usaha sulitnya, Edward Young telah memberikan mesej London Bridge is down kepada Perdana Menteri bagi mengatur rancangan operasi London Bridge merangkumi perancangan yang akan dilakukan bagi pengemudian tersebut. Untuk 12 hari selepas kemangkatan Ratu Elizabeth, negara Britain akan memasuki fasa berkabung dan beberapa program sukan seperti Liga Perdana Inggeris telah ditangguhkan. Monarki Britain mempunyai sejarah panjang ribuan tahun sejak kedatangan bangsa Anglo-Saxon dari Jerman Utara ke Britain dengan Raja Egbert dijadikan King of All England memerintah dari tahun 802 hingga 839. Raja atau Ratu Britain juga adalah ketua bagi pertubuhan 56 negara Commonwealth atau bekas jajahan Empayar British dan masih dijadikan ketua negara bagi 14 alam Commonwealth termasuk Australia, Kanada dan Jamaika. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat lebih mendalam mengenai Ratu Elizabeth II dan mengenai fasa Pax Britannica. Teruskan menonton. Ratu Elizabeth II atau Elizabeth Alexandra Mary dilahirkan pada 21 April 1926. Beliau menjadi pewaris mahkota Britain apabila bapa saudaranya, Raja Edward, memilih untuk melepaskan tahta pada 11 Disember 1936 dan bapa Elizabeth, George, diangkat sebagai raja. Ini kerana Raja Edward ingin mengahwini wanita bersama walis yang juga seorang janda dan Gereja England tidak membenarkan bakal raja mengahwini wanita yang bukan gadis. Ratu Elizabeth berkahwin dengan Lieutenant Tentera Laut Philip Mountbatten iaitu seorang putera dari Inggeris pada 20 November 1947. Philip telah meninggal dunia pada April 2021 pada usia 99 tahun. Pasangan ini mempunyai 4 anak iaitu putera Charles lahir pada 1948, puteri Anne 1950, putera Andrew 1960 dan putera Edward 1964. Sebagai anak sulung, Elizabeth menaiki tahta pada usia muda iaitu 25 tahun selepas kemangkatan ayahnya, Raja George ke-6 pada 6 Februari 1952 semasa Elizabeth berada di Kenya bagi program lawatan diraja. Elizabeth kemudian dimahkotakan pada 2 Jun 1953 di Westminster Abbey sebagai Ratu Elizabeth II. Ratu Elizabeth menaiki tahta selepas 7 tahun Perang Dunia Kedua ketika fasa kemerosotan Empayar British. Kekuatan Britain telah digunakan dengan banyak dalam Perang Dunia Pertama 1914 hingga 1918 dan kedua 1939 hingga 1945. Selepas itu, satu persatu jajahan Britain mencapai kemerdekaan. Kedudukan Britain sebagai kuasa dunia digantikan pula oleh Amerika Syarikat yang mencipta Pax Americana. Raja berkuasa mutlak kepada sistem raja berperlembagaan di Britain. Ratu Elizabeth II memegang tahta selama 70 tahun dan 92 hari iaitu paling lama dalam sejarah monarki Britain, mengatasi rekod nenek moyangnya Ratu Victoria yang menduduki tahta selama 63 tahun dan 7 bulan. Raja yang paling lama bertahta dalam sejarah ialah Louis ke-14, seorang raja Perancis dari tahun 1643 hingga 1715, bertahta selama 72 tahun. Raja Bhumipol dari Thailand merupakan raja yang kedua paling lama memerintah di dunia selama 70 tahun dan 126 hari sebelum mangkat pada usia 89 tahun. Untuk beberapa abad, monarki Britain memegang kuasa penuh sehingga abad ke-13 sehingga tercetus perang First Barons' War di mana para bangsawan mula memberontak dengan pelaksanaan sistem kuasa raja yang berkuasa mutlak. Menjelang zaman pertengahan, Eropah mengamalkan sistem feudal dan masyarakat feudal di England terdiri daripada golongan pemerintah dan golongan yang diperintah. Golongan pemerintah terdiri daripada raja, bangsawan dan pahlawan, manakala golongan yang diperintah terdiri daripada petani dan hamba. Peperangan ini menyaksikan dua pihak iaitu bangsawan The Barons yang diketuai oleh Robert Fitzwalter dan Raja The Royalists yang diketuai oleh King John of England. Setelah kalah pada tahun 1215, Raja John menandatangani satu piagam Magna Carta yang mempunyai kuasa penting kepada perundangan Inggeris berkaitan kuasa dan hak raja-raja. Dokumen yang mengandungi 63 klausul ini menetapkan undang-undang yang mengikat raja terhadap kedaulatan undang-undang. Melalui piagam ini, raja lebih bertanggungjawab kepada hak rakyat dan peka dengan tuntutan rakyat. Majlis 25 Baron yang dibentuk oleh piagam ini untuk mengawasi raja akhirnya menjadi Parlimen England. Magna Carta merupakan antara dokumen yang paling penting bukan sahaja dalam sejarah perundangan British, malah ia menjangkaui seluruh dunia.
Idea-idea Magna Carta juga mempengaruhi perlembagaan dan pembangunan negara-negara lain. Pada awalnya, Parlimen dimulai sebagai badan bangsawan dan pendeta terkemuka dengan raja atau ratu memantau dalam pelaksanaan kekuasaan. Kemudiannya, secara berperingkat, kuasa Parlimen semakin banyak dan melebihi kekuasaan raja atau ratu yang hanya menjadi simbolik bermula pada kebangkitan Glorious Revolution of 1689. Dalam dokumen The 7001 Act of Settlement menandakan penyerahan kuasa pemerintahan kepada Parlimen di bawah sistem raja berperlembagaan. Sejak tahun 1688, walaupun Raja atau Ratu Britain memiliki hak menasihati Perdana Menteri, tetapi yang menentukan hala tuju negara Britain adalah Perdana Menteri di bawah sistem Parlimen. Sistem ini walaupun seakan melemahkan kuasa England, tetapi ia sebenarnya dapat melancarkan pentadbiran. Yang sangat baik di dalam sistem ini, Perdana Menteri yang tidak cekap boleh digantikan secara aman, sesuatu yang tidak dapat dilakukan sekiranya Raja berkuasa mutlak sebagai kuasa negara. Dengan kelebihan yang ada pada sistem politik dan juga ekonomi, Britain akhirnya berjaya mengatasi Perancis sebagai kuasa Eropah dan dunia sekitar abad ke-19, dikenali sebagai Pax Britannica. Keluarga Windsor. Keluarga di Raja Britain yang ada pada hari ini dikenali sebagai House of Windsor. Sebelum 1917, anggota keluarga di Raja Inggeris tidak memiliki nama keluarga. Dinasti ini berasal dari keturunan orang Jerman. Raja George V iaitu datuk kepada Ratu Elizabeth II mengasaskan nama House of Windsor pada tahun 1917 kerana sentimen anti-Jerman di Empire British semasa Perang Dunia Pertama. Semasa pemerintahan Raja dan Ratu dari House of Windsor ini, Empire British terlibat dalam Perang Dunia Pertama dan Kedua yang kedua-duanya berakhir dengan kemenangan pihak British, tetapi kemudian kehilangan statusnya sebagai kuasa besar semasa dekolonisasi. Kekayaan dan sumber pendapatan monarki Britain. Selain keluarga di Raja Arab dan Timur Tengah, keluarga di Raja Britain menduduki tempat kelima dengan jumlah harta bernilai 88 bilion US dollar. Mendiang Ratu Elizabeth mempunyai harta peribadi kira-kira 500 juta US dollar yang akan diwarisi oleh Raja Charles. Setiap tahun, keluarga di Raja Britain akan mendapat wang pembelanjaan dari hasil cukai rakyat yang dipanggil sebagai Grant Berdaulat. Wang pemberian kerajaan ini adalah untuk menampung perbelanjaan ratu atau raja untuk menjalankan tugas sebagai ketua negara. Bagi tahun 2022 hingga 2023, jumlah Grant Berdaulat ini ialah 86.3 juta pound. Ia digunakan untuk membayar pekerja istana, penyelenggaraan istana dan kos pengangkutan bagi tugasan diraja. Ratu Britain turut memberikan semua hasil keuntungan harta milik keturunan diraja iaitu estate mahkota atau Crown Estate kepada kerajaan. Kediaman yang dimiliki termasuk Istana Buckingham yang bernilai sekitar 4.9 bilion US dollar. Crown Estate ini adalah milik keluarga diraja, akan tetapi tidak boleh dijual. Oleh itu, keuntungan dimasukkan ke dalam pembendaharaan kerajaan British dan sebagai tukaran pembayaran Grant Berdaulat yang bernilai kira-kira 25% daripada keuntungan Crown Estate. Pada tahun 2020, Crown Estate menjana hasil sebanyak 700 juta US dollar dengan keuntungan 475 juta US dollar. Selain itu, ratu dan keluarga diraja lain mendapat perbelanjaan daripada keuntungan hartanah Estate Duchy of Lancaster bernilai 652.8 juta pound diwarisi daripada tahun 1250 merangkumi 18,454 hektar tanah di England dan Wales yang menyediakan sumber pendapatan bebas dikenali sebagai privy purse. Kritikan Empire British. Kemenangan British mengalahkan Napoleon Bonaparte dari Perancis pada tahun 1815 memberi peluang kepada Britain untuk menguasai wilayah-wilayah yang lebih besar di India dan Afrika setelah tidak wujud lagi saingan kuasa besar pada ketika itu. Ini memberi peluang kepada Britain berkuasa serta memperkenalkan Pax Britannica kepada seluruh dunia. Pax Britannica digambarkan sebagai sebuah kuasa dunia yang rakus dan tamak. Perdagangan bebas menjadi prinsip utama yang diamalkan oleh Britain pada tahun 1840-an. Ini memainkan peranan penting dalam perkembangan ekonomi dan penguasaan kewangan Britain. Daripada 193 buah negara di bawah keahlian PBB hari ini, hanya 22 buah negara dalam dunia yang tidak pernah dijajah oleh Empire British dan koloni pertama British ialah negara jiran, Ireland pada tahun 1556. Pada tahun 1920, keluasan koloni Empire British merangkumi 1/5 populasi dunia dan 1/4 atau 26,000 juta kilometer persegi daripada daratan dunia.
Walaupun permulaan penjajahan British berlaku beberapa dekad selepas penjajahan Portugal dan Sepanyol ke atas Afrika dan Amerika, Empayar British diingati sebagai punca pelbagai konflik dunia sehingga hari ini, seperti apa yang berlaku di Palestin dan menggunakan sistem perhambaan di samping mengaut kekayaan hasil bumi. Mungkin ramai rakyat British sendiri tidak mengetahui tentang penjajahan negara itu bersama Kesatuan Soviet ke atas negara Iran yang merupakan sebuah negara neutral semasa Perang Dunia Kedua. Iran dijadikan sebagai hub logistik bagi menyalurkan 1/3 bantuan ketenteraan penting daripada Pakatan di Eropah kepada Kesatuan Soviet. Selain merampas telaga minyak milik Iran, British dan Kesatuan Soviet turut mengambil hasil makanan seperti biji rin, menyebabkan rakyat Iran hampir kebeluran. Antara koloni yang memberi kesan paling teruk ialah benua Afrika yang sangat kaya dengan hasil bumi, tetapi rakyatnya hidup dalam kemiskinan setelah disalahgunakan oleh penjajah dan berbilion dolar keuntungan diletakkan di dalam bank milik British tanpa pembangunan untuk penduduk asal. Pemerdagangan hamba turut menjadi asas kepada Empayar British di negara-negara Hindia Barat, membuktikan bahawa kemakmuran dan pembangunan yang dibawa ke Britain mengakibatkan kesengsaraan manusia lain. Pax Britannica dimusnahkan seperti apa yang disebut sejarawan sebagai kejatuhan kuasa Inggeris yang berpunca daripada keruntuhan ekonomi dan kewangan akibat dua perang dunia. Kesimpulannya, Ratu Elizabeth II yang memegang takhta monarki Britain begitu panjang selama 7 dekad sehingga ada yang menamakan tempoh tersebut ialah era Elizabeth II dengan pelbagai peristiwa penting seperti Brexit dan 15 Perdana Menteri bertukar ganti. Raja Charles yang menggantikan Ratu Elizabeth II semestinya mempunyai tugas besar menggalas tugas simbolik ketua negara dan meneruskan kestabilan monarki di saat ramai golongan mula menganggap monarki tidak lagi sesuai dengan zaman kini. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.